5 negara paling ketagih judi online Bak kata, em kilau Ramai orang gila judi Ramai orang gila judi Ada yang setengah mati akibat judi Perkara paling bangang dalam keputusan seseorang adalah Nak buat extra income dengan judi online Ramai tahik judi ni fikir dia orang ada skill dan ada luck Padahal game judi online ni telah disetkan awal-awal dah Supaya korang sentiasa kalah bila dah selalu kalah, ada yang sampai pinjam along untuk buat modal main game judi online ni lagi. Judi online memang menjahanamkan individu, masyarakat dan negara. Jadi apa kata pada video kali ni, kita senaraikan 5 negara paling ketagih judi online. Yang kelima jatuh kepada Rusia. Rusia bercadang untuk mengenakan denda sehingga 7 juta rubel bagi pengiklanan kasino dalam talian haram. Cadangan ini timbul berikutan peningkatan ketagihan perjudian dalam kalangan rakyat Rusia yang menurut doktor boleh menyebabkan ramai yang mengambil nyawa sendiri. Pada tahun 2024, perkhidmatan cukai Persekutuan Rusia melaporkan bahawa perolehan syarikat pertaruhan yang sah meningkat sebanyak 40% mencapai hampir 1.8 trilion rubel dengan lebih 6 juta individu terlibat dalam pertaruhan. Pasaran haram dianggarkan merangkumi 35 ke 40% daripada jumlah keseluruhan. Internet telah menyumbang kepada peningkatan populariti perjudian terutama dalam kalangan golongan muda. Menurut data, di daerah persekutuan tengah sahaja lebih daripada 3.5 juta percubaan untuk mengakses sumber perjudian oleh pelajar sekolah dan institusi pendidikan lain telah disekat setiap minggu. Penganjur perjudian haram menggunakan pelbagai teknik untuk menarik pelanggan termasuk mendapat lesen di zon luar persisir seperti Kurako dan Malta serta menggunakan program afilasi dengan sumber dalam talian pihak ketiga dan blogger Sebagai contoh, seorang blogger bernama Melstroy dilaporkan menerima kira-kira 1.5 juta rubel daripada penganjur perjudian untuk satu siaran pada tahun 2023 dan pada tahun 2024 dengan penyertaan seorang penghibur terkenal. Beliau menarik lebih 700,000 penonton dan menerima bayaran sekaligus sebanyak 300 juta rubel daripada kasino Buat masa ni undang-undang Rusia menetapkan syarat untuk mengiklankan perjudian seperti larangan menyasarkan golongan bawah umur dan membuat kenyataan yang membesar-besarkan kemungkinan kemenangan Namun, dia ada tanggungjawab khusus untuk pelanggaran peraturan ini Cadangan baru ini bertujuan untuk memperkenalkan peraturan dalam kod pentadbiran Rusia yang akan mengenakan denda dan penyitaan peralatan bagi mereka yang melanggar syarat pengiklanan perjudian. Nombor empat adalah Myanmar. Pihak berkuasa di Myanmar menyaksikan peningkatan sarang perjudian haram di beberapa bahagian negara dengan lonjakan terbaru diperhatikan di Bamo, sebuah bandar di negeri Kachin di negara itu. Walaupun larangan perjudian di seluruh negara, pihak berkuasa tempatan masih belum membuat sebarang tangkapan berkaitan operasi ini. Myanmar melarang keras semua bentuk perjudian tetapi kedai haram nampaknya berkembang maju Media tempatan melaporkan tentang rakyat yang prihatin di bandar itu yang mengatakan bahawa perjudian menyemarakkan pertikaian keluarga di tengah kesusahan ekonomi yang meluas. Sementara itu, pihak berkuasa tempatan kelihatan lebih tertumpu kepada kesalahan kecil seperti penggunaan motosikal tanpa lesen daripada menyasarkan isu perjudian menurut penduduk tempatan. Krisis politik sejak rampasan kuasa 2021 telah menyebabkan ekonomi Myanmar semakin lemah. Ramai rakyat mencari sumber pendapatan alternatif termasuk melalui judi online. Sindiket dari China dan Thailand menggunakan Myanmar sebagai pangkalan operasi kerana kawalan yang lebih longgar berbanding negara jiran. Mereka membina pusat operasi di kawasan sempadan seperti Kokang dan Miawadi. Penggunaan VPN membolehkan rakyat Myanmar mengakses laman judi luar negara tanpa sekatan. Yang ketiga, jatuh kepada Filipina. Perjudian dalam Thailand di Filipina telah berkembang pesat dalam beberapa tahun terakhir ini, menjadikan negara ini sebagai pusat utama industri perjudian di Asia. Namun, pertumbuhan ini turut membawa pelbagai masalah termasuk jenayah terancang, eksploitasi pekerja dan kesan sosial yang merisaukan. Filipina menjadi tuan rumah kepada banyak syarikat perjudian dalam talian yang beroperasi secara sah dan juga haram. Philippine Offshore Gaming Operators Pogo adalah salah satu contoh utama yang menyumbang kepada pendapatan negara tetapi juga dikaitkan dengan aktiviti jenayah seperti permedagangan manusia dan pencucian wang. Walaupun kerajaan telah mengenakan pelbagai peraturan untuk mengawal selia industri ini termasuk mengenakan cukai yang lebih tinggi dan memperketatkan lesen operasi banyak syarikat terus beroperasi secara haram rasuah dan kelemahan dalam penguatkuasa undang-undang memburukkan lagi keadaan Salah satu kebimbangan terbesar ialah peningkatan kes pemedangan manusia, di mana pekerja, terutamanya dari China dan Asia Tenggara, dipaksa bekerja dalam keadaan tidak berperikemanusiaan. Terdapat laporan tentang penipuan dalam talian, di mana sindiket menggunakan perjudian sebagai topeng untuk kegiatan haram yang lain. Selain itu, peningkatan ketagihan perjudian dalam kalangan rakyat Filipina sendiri juga menjadi isu yang semakin serius. Ramai individu terjerumus dalam hutang dan mengalami masalah kewangan akibat ketagihan judi online. Kerajaan Filipina menghadapi dilema sama ada untuk terus menyokong industri ini kerana keuntungan ekonominya atau mengambil langkah lebih tegas untuk hapuskan bagi mengurangkan kesan negatif. Setengah pihak menggesa penutupan sepenuhnya POGO sementara yang lain mencadangkan peraturan yang lebih ketat bagi memastikan industri ini lebih terkawal dan selamat. Walau apa pun keputusan yang diambil, isu perjudian dalam talian di Filipina kekal sebagai cabaran besar yang memerlukan tindakan segera. Nombor 2, jatuh kepada Kemboja. Kasino fizikal berkembang pesat terutamanya di Phnom Penh dan Sihanoukville. Tetapi pada tahun 2020, kerajaan tidak lagi mengeluarkan lesen baharu terhadap judi online. Peningkatan ketara pekerja perjudian dalam talian haram dari Indonesia di Kemboja menandakan kelemahan kerjasama keselamatan antara kedua-dua negara. Kedua-dua kerajaan nampaknya tidak mempunyai tindakan pencegahan dan penyelarasan. Pada 2020 sehingga 2023, jumlah warga Indonesia yang dikaitkan dengan penipuan dan perjudian dalam talian di Kemboja meningkat daripada 15 kepada 1,386 kes. Statistik ini menunjukkan bahawa 60% pekerja Indonesia di Kemboja terlibat dalam industri perjudian dalam talian. Angka-angka ini membimbangkan kedua-dua negara serta negara Asia Tenggara yang lain Isu ini juga harus menjadi perhatian ASEAN sebagai blok serantau untuk menguruskan masalah itu secara multilateral. Sejak beberapa tahun kebelakangan ini, Kementerian Luar Negeri Indonesia mempunyai pendekatan aktif berkomunikasi dengan Kemboja. Sebaik sahaja masalah itu muncul di khalayak ramai, seperti pada saat penghantaran pulang, Kedutaan Indonesia di Phnom Penh telah menghantar pulang ratusan pekerja di Kemboja sejak 2022. Dalam pertemuan ini, kedua-dua pihak komited untuk mengukuhkan kerjasama bagi memerangi masalah berkaitan judi online. Namun, bilangan pekerja haram dari Indonesia masih bertambah. Juara kita pada video kali ini, nombor satu negara paling ketagih judi online adalah Indonesia. Indonesia bergelut untuk mengekang masalah ketagihan judi online dalam kalangan penduduk negara itu yang menyaksikan kira-kira 3.7 juta orang terlibat dalam aktiviti tersebut pada tahun lepas. Meskipun aktiviti perjudian menjadi satu kesalahan di negara, majoriti penduduk beragama Islam itu pada tahun 2024, transaksi judi online di Indonesia sekitar 900 trilion rupiah bersamaan 238 bilion ringgit Malaysia. Memang gila. Setengah perkhidmatan VPN yang digunakan untuk memintas sekatan lama web asing turut disenarai hitamkan namun penjudi tegar masih boleh bertaruh menggunakan telefon bimbit mereka atau melalui buki haram Antara sebab ramai Indonesia terlibat dengan judi online kerana keadaan ekonomi. Ramai rakyat Indonesia menghadapi tekanan kewangan dan melihat judi dalam talian sebagai cara mudah untuk dapatkan wang. Dengan jumlah pemain yang tinggi dalam kalangan golongan berpendapatan rendah. Judi sering dianggap sebagai peluang untuk keluar dari kesempitan hidup. Tapi realitinya, ingat boleh jadi kaya, rupa-rupanya jadi kaya. Habis bergolok gadai semua harta disebabkan judi online. Kementerian Komunikasi dan Informatika telah menutup lebih daripada 1.4 juta laman web berkaitan perjudian. Namun, kebanyakan platform berjaya kembali dengan laman web baru menjadikan usaha penghapusan judi dalam talian sebagai satu cabaran besar. Bank Indonesia juga telah menyekat transaksi yang berkaitan dengan perjudian tetapi pemain masih boleh menggunakannya melalui akaun perantaraan. Selebriti dan influencer sering mempromosikan judi dalam talian secara halus seperti melalui permainan atau cabutan bertuah menjadikannya lebih menarik kepada anak muda. Mungkin ada yang tertanya macam mana pula dengan Malaysia? Berdasarkan maklumat yang tersedia, Malaysia tidak tersenarai dalam 5 negara teratas dengan jumlah pemain judi dalam talian terbanyak di dunia. Namun, ini tidak bermakna bahawa aktiviti perjudian dalam talian di Malaysia adalah rendah. Sebaliknya, terdapat peningkatan ketara dalam aktiviti perjudian dalam talian di Malaysia. Walaupun terdapat undang-undang yang melarang aktiviti tersebut, di Malaysia banyak premis di luarnya, pusat snooker, tetapi di belakang tersembunyi kegiatan judi online. Berdasarkan maklumat juga, dianggarkan terdapat kira-kira 100 premis yang menjadi pusat judi dalam talian di sekitar Selangor. Tapi bukan sahaja di premis dah nama pun online. Tahi judi ni boleh main di merata tempat. Sebab tu banyak juga kes rakyat Malaysia yang ketagih judi online sampai berhutang dengan along. Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Zaki Harun juga mendedahkan daerah kota baru merekodkan kes judi online tertinggi di negeri Kelantan apabila sebanyak 37 kertas siasatan telah dibuka sepanjang tahun 2023. Di Malaysia juga, ramai influencer tanpa segan silu ambil job untuk mempromosikan judi online. Pada tahun 2024, polis telah menahan 27 influencer yang mempromosikan judi online ni. Influencer dibayar antara RM1,500 hingga RM8,000 sebulan untuk mempromosikan judi dalam talian dan polis menyita telefon bimbit mereka serta menyiasat kes di bawah Akta Rumah Judi Terbuka 1993 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Pada tahun 2023, dalam Dewan Rakyat Malaysia sendiri mengesahkan ada naungan politik yang jaga sindiket judi online di negara kita. Jadi, itulah senarai 5 negara paling ketagih judi online. Apa pendapat korang? Ada tak di antara korang yang menjadi tahik judi online ni? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Rasnenio. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.